Kalau korang suka dengan kisah jenayah Malaysia yang jarang diketahui ramai, korang boleh pergi ke YouTube channel Dari Fail Mahkamah. Nak tahu kes seterusnya, subscribe dulu. Perasan tak kalau korang pernah melancong ke Jakarta atau Bangkok, matahari akan terbit dalam lingkungan 1 jam lebih awal daripada di semenanjung Malaysia. Ada juga masa ia berlaku sehingga 1 jam 30 minit lebih awal. Rupa-rupanya matahari di semenanjung Malaysia yang terbit lewat. Posisi longitude Kuala Lumpur adalah hampir sama dengan Bangkok dan Jakarta, tetapi mereka masih dalam zon masa yang berbeza. Menerusi peta zon masa dunia, terdapat sebuah garisan yang agak berlainan di sekitar semenanjung Malaysia dan juga Singapura. Sekiranya mengikut longitude yang betul, Kuala Lumpur dan Singapura adalah 7 jam di hadapan Greenwich Mean Time, GMT. Teruskan bersama Paling Top. Adakah Malaysia dan Singapura bersetuju dengan perubahan zon masa ini? Sewaktu zaman pemerintahan Tun Mahathir Mohamad dan Lee Kuan Yew sebagai Perdana Menteri, mereka mempunyai banyak percanggahan ideologi. Tetapi satu-satunya perkara yang dipersetujui bersama adalah masa. Mereka percaya bahawa masa perlu ditetapkan 8 jam di hadapan GMT kerana zon kota-kota perekonomian utama rantau timur banyak yang terletak pada zon 8 jam, iaitu Hong Kong, Taipei, Shanghai, Manila dan Beijing. Perkara ini boleh memudahkan urusan pasaran saham, perbankan, pos dan juga kesesuaian perancangan almanak birokratik dan diplomatik. Apakah waktu piawai Malaysia MST pada hari ini? Pada jam 11.30 malam pada 31 Disember 1981, Tun Dr. Mahathir telah meluluskan Akta Waktu Piawai Malaysia 1981 yang menetapkan jam telah menjadi 30 minit lebih awal. Sambutan Tahun Baru pada tahun itu kemudiannya telah berlangsung mengikut masa yang baru. Di bawah pemerintahannya, beliau menyatukan zon waktu Malaysia Timur dan Semenanjung Malaysia menjadi waktu piawai Malaysia MST yang setara dengan GMT plus 8 seperti Perth, Hong Kong dan Manila. Tetapi menurut peta, negeri ini terletak di sebelah timur. Ianya merupakan kali terakhir zon masa di Malaysia mengalami perubahan. Walau bagaimanapun, pertukaran zon masa di Malaysia bukanlah terjadi hanya sekali, tetapi ianya telah diubah sebanyak 6 kali. Sebelum tahun 1901, zon masa Malaysia adalah GMT plus 6.46 dan selepas tahun 1901, ditukar pula kepada GMT plus 6.55 yang ditetapkan mengikut waktu piawai Singapura. Selepas tahun 1905, zon masa Malaysia ditukar kepada GMT plus 7 yang dipiawaikan oleh British dan dinamakan waktu piawai Tanah Melayu Britain. Selepas tahun 1933 pula, zon masa Malaysia ditukar kepada GMT plus 7.2 adalah untuk memanjangkan waktu siang. Selepas tahun 1941, zon masa Malaysia ditukar lagi kepada GMT plus 7.3 untuk lebih memanjangkan lagi waktu siang. Selepas tahun 1942, zon masa Malaysia ditukar pula kepada GMT plus 9, iaitu untuk diselaraskan dengan waktu piawai Tokyo semasa pendudukan Jepun di Malaysia. Selepas tahun 1945, ditukar pula kepada GMT plus 7.3 untuk disamakan semula seperti tahun 1941. Selepas tahun 1982, akhirnya zon masa Malaysia ditetapkan kepada GMT plus 8 yang dinamakan waktu piawai Malaysia sehingga ke hari ini. Pernah tak korang terfikir yang suasana sudah hampir gelap seperti waktu malam tetapi sebenarnya baru jam 6 petang? Kalau korang nak tahu, pada hari ini, masa di semenanjung Malaysia adalah 1 jam 14 minit lebih awal daripada yang sepatutnya.